Pembangku Raja Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail mengetuai delegasi Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS ke Windhoek, Namibia bersempena program Safar Ilmi. Ia bertujuan meneroka peluang kerjasama khususnya dalam bidang makanan halal dan pendidikan tinggi yang boleh dimanfaat MAIPS dan negeri Perlis khususnya. Program dimulakan lawatan ke kilang halal Midco yang memproses daging lembu halal Namibia untuk pasaran tempatan dan luar negara. Tuanku Syed Faizuddin Putra turut mengadakan perbincangan bersama Yayasan Pembangunan dan Pendidikan Afrika Namibia ADEF yang melibatkan ahli lembaga Pusat Islam Windhoek WIC. Baginda turut menghadiri sesi ramah mesra bersama rakyat Malaysia dan Persatuan Rakan-Rakan Malaysia yang dihoskan oleh Pemangku Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke Namibia, Dato' Dr. Muhammad Ramiz Yahya. Delegasi Safar Ilmi MAIPS turut melawat International University Management IUM of Namibia yang mempunyai kerjasama perjanjian persefahaman dengan Universiti Malaysia Perlis UNIMAP.